Voilà, marca. Waka duit, ngai. Apa tak kuat? Ni berdal ni tak mak bura bura kan? Kam? Ada feeling. Kenal? Top rock, kau ni. Kau dah malam bura bura kan? Wah, tak kuat. Nah, kena kau jukku mak ada duit. Nama kau jukku. Ini mak pun malam. Nona ya kau. Same. Non murmur macam ni ya. Top rocks. Like bubbles popping, popping, popping rock. The pop rocks. Popping rocks. Markup. Nah nak pun. Strawberry flavor. Makan end. Ada buah ni untuk berapa malam? Makan. Duit. Ya. Oh, semua kalau kena. Nah. Good. Good. Let's go. Pop rocks. Let's go. Good or bad? Let's go. Good. Let's go. Good. You're riding. Good or bad? Main mak. Mm.